Norma baru. Yang pertama, menggunakan pelitup muka. Yang kedua, penjarakan sosial. Dan yang ketiga, kerap membasuh tangan. Apa itu COVID? COVID-19 atau lebih dikenali sebagai penyakit coronavirus 2019 adalah strain baru coronavirus yang sebelum ini tidak pernah dikenal pasti. Kumpulan virus besar yang boleh menyebabkan demam, sesema sehingga lebih kronik, sindrom pernafasan akut teruk SARS atau MERS-CoV. Penularannya di Wuhan, China disahkan sebagai virus baru 2019 nCoV. Etika batuk dan bersin dengan betul.